Hello guys, welcome back to Talk Mat channel. Okay, sengit-sengit saya nak buat tu. Alright, so hari ni kita punya session untuk live trading bersama Talk Mat. So, Talk Mat nak trade dengan korang. Talk Mat trade dengan diri sendiri kot. Tapi tak apa, jangan risau. Nanti Talk Mat akan buat session live trading bersama followers-followers pasukan Talk Mat channel. Terima kasih kepada yang sentiasa menonton. Terima kasih kepada semua yang support Tok Mat. Terima kasih kepada semua yang berada dalam channel Tok Mat. And so sama-sama kita berdoa agar kita dimurahkan rezeki dan diberikan profit yang selalu. Okay? Alright. So hari ni kita nak ambil satu position di mana Tok Mat ada riki-riki tengok pair mana yang kita boleh trade. So kita nak try trading dan mendapatkan duit kopi kita macam biasa. Okay, so ini adalah pair. So korang boleh tengok chart Tok Mat dekat sebelah, which is Tok Mat dah marking. Alright, so dekat sini Tok Mat just nak buat sedikit orang kata technical analysis supaya korang faham kenapa Tok Mat ambil position ni. So Tok Mat dah tarik trend line dan check apa yang berlaku pada USD JPY pada time frame daily. Tok Mat lebih suka refer kepada time frame yang lebih besar untuk buat decision. Sebab apa? Sebab memang sangat penting perjalanan 24 jam ataupun perjalanan-perjalanan yang sebelum ini berdasarkan daily punya time frame, which is ini just nak kurangkan risiko di mana kita orang kata tidak melawan arah market. So kadang-kadang kita bila kita tengok time frame yang lebih kecil, isu dia and kita banyak melawan arah market time frame yang lebih besar. So basically Tok Mat akan check dekat sini. Tok Mat akan fahamkan dulu apa yang terjadi pada time frame daily ni, baru Tok Mat akan buat decision. Okay, so dekat sini kita dah tengok USD JPY dia dah pergi ke new high kepada 110.838, which is dekat situ. Selepas dia sampai je dekat situ, terus ada reversal balik, which is interest seller dah masuk. So based on resistance yang kita marking, bagi saya, and once started seller dah enter position tu, kita masih boleh benefit untuk follow apa yang big players ni buat. So kita akan masuk selling position dekat sini berdasarkan apa yang kita marking, dan korang boleh nampak dekat Tok Mat punya screen. Okay, USD JPY sebelum ni dia masih lagi on trend, tetapi sejak semalam satu candle yang solid telah memecahkan trendline tersebut, dan USD JPY ada support di area kuning yang korang nampak dekat sini, which is Tok Mat dah marking satu shape area dekat sini. Dekat sini merupakan interest kepada buyers. So basically buyers interest dekat area ni sahaja. Bila dia forward ke atas, interest buyer dah kurang, seller masuk, dia berlaku for selling dan pecahkan trendline tersebut. Dan daripada perpecahan trendline tu, kita nak ambil sedikit keuntungan dengan selling position supaya market boleh pergi balik ke kawasan 108.361. yang ini based on SNR yang solid yang Tok Mat nampak. So kita akan tengok sama ada position ni profit ataupun tidak. Okay, ni saya buka time frame 5 minit. And kita tengok-tengok dulu. Uish, tengok nampak ni. Kalau based on time frame 5 minit sekalipun, nampak tak? Okay, satu. Nampak ni. Seller masih lagi menekankan market untuk turun ke bawah. Maksudnya memang tak ada interest kepada kepada buying position pun. Okay, nampak ni 1, 2, 3, 4 4 kali rejection guys pada time frame M15. Okay, ni force selling berlaku pada yang ini force selling yang tadi, yang berlaku pada resistor tadi. Okay, so korang dah nampak seller dah masuk position, dia tekan market ni pergi bawah. Sampai bawah ni market nak try recover balik, tapi masih lagi tak ada interest. Okay,
So kita tengok, ah nampak ni position yang kita dah masuk ya. Ah kalau korang nampak position yang kita dah masuk ni dah start ada profit. Okey, saya tunjuk dekat kamera. Nampak dah start dah biru eh, dah biru. So kita tengok sama ada market ni boleh pergi lagi ke bawah ataupun tidak. Okey, tapi berdasarkan power of technical analysis, support resistance, trend line, candlestick pattern, apa lagi? Dia memang padu. Okey. A few moments later. Nampak tak? Ha, kita menggunakan kepakaran mata empat untuk menganalisis market. Dan kita telah berjaya mendapat $300 untuk malam ni dalam tempoh 1 jam sahaja. Okey. Alright. Ha, dah naik guys, $320. Alright. So korang dah nampak macam mana Tok Mat tibai market kan, macam mana Tok Mat analisis dan Tok Mat mengkaji apa yang berlaku dalam pair yang Tok Mat nak trade. Plus kita kena faham dulu situation before kita masuk mana-mana position, dan kita telah membawa pulang $334 sekarang ya. Tengok dalam masa 1 jam korang dah boleh dapat anggaran lebih kurang berapa? Kali 4, RM1,200 lah. RM1,200 untuk sejam punya smart idea, smart decision making. Oh, dah nampak macam jinjan seman lah. Okay, so semoga session live trade yang Tok Mat buat ni and korang dah boleh implementkan dalam trading seharian korang. Dan insyaAllah kita akan kekalkan lagi session ni supaya korang boleh nampak macam mana korang nak ambil entry harian dan juga buat decision. Alright guys, kita jumpa lagi. Jangan lupa and follow saya punya Facebook, follow saya punya IG dan juga subscribe YouTube channel Tok Mat, dan sertailah pasukan Tok Mat channel kalau korang nak join Army Tok Mat. Alright, terima kasih. Assalamualaikum.